Hi guys, I'm Mula Eng. Si IG ka lang ma. Video ma, nam kita huni ba ko. Mas ang wanda na hamu remaster po. Si kan video da ang wanda yam. Si tapat do. Migi ba din eh. Haga ma lang mito mo watching ah. Ma lang kong ah. Chaja lang ma tau gim to. Ada gi IG remaster. Ma lau kita huni ba. Ko yam sa TV di lau roy. Ado mas ma yung talk dore ba ko. Ado talking ah. Ada IG remaster. Ma lau kita. Ma na nam kita huni. Ado mam jale eh. I just glass get jello. I have a boy here. So I need to stand to say. See you on the day. Not even tone. You never see you. And I see you mentor say. See you mentor say. I need more than long. I'm just oh, what's on to you? And oh, person on me. Oh, person on me. Then I see you. And you like my man. I'm going to come back. And next key. That this is it. See you. I don't know. See you. And then I'm going to come. I'm going to come. I'm going to come. Mak kalau cawan ni cawan tu, mereka dah di mana? Mereka kena jumpa. Mereka tu, di sana sih. Di sana sih mana? Bini dah pergi bangun dah. Ada muntah. Ada. Siapa pergi? Siapa macam yang dah yang dah bangun dia? Siapa tengah yang bangun dia? Ada yang si si orang jasun bangun bersama siapa? Orang jangan orang jasun siapa? Tangan siapa? Kali. Aku kau suruh dia. Mungkin dia mahal kan? Aduh, kalau si pelang tu si tu, kalau dah jadi dia kian video orang ni tu dulu tu tu tu, ada video ni tu dia ni, tu macam orang kan video siang tu, kan video aduh malah ni tu orang kan video. So guys, video ni kita ada kita high level ko. Aduh, ni sama kan? Aduh, je, jauh sah ni, aduh, je pollution ni, aduh, je, mai je, tiknya tu kita lepas, aduh, je, mai suara aku kalau makan makan, itu ni ko. Aduh, sama kan? Aduh, pernah itu bang, tu sama mai dulu pernah lining ni, bimbing kudi mah. Sama kan? Kecuali mai pada dah buku, tapi mai kena buku tu lining dia. Aduh. Pada bidang tanya tu, ulang tu je MamaEarth ki. Aduh tu, ini ulang tu je MamaEarth ki aloe vera gel face moisturizer ni buka. Aduh kasi sihirnya pada kuah skin dia hydrate ohele. Aduh kasi sihirnya tu yang kena dia tu antioksidan juga, mesti tu yang awal sih dah. Aduh kau mai dia tabah kot pula ibu, aduh leh dia, aduh kau mai dia nala leh. Skin dia hydrate ohne tu leh leh, aduh kau skin juga nala leh. Aduh kau nanggai sih ada grow leh tabah, aduh tu loh yang tu nang grow leh leh, sihirnya buka anda tu. Aduh mibung kerja dana kah sana ini channel dia tau itu, aduh sihir leh tu, mibung kau dimaksud loh sihirnya buaya buka. Aduh kasi kita pose message certified show ohele buka. Aduh ko aloe vera dan kaya kena pihak kena ko, maju jo hydrate ohele, aduh ko maju jo ko nukut ohele, aduh ko smooth kaya jam ohele skin kaya jijo. Aduh ko awas kena kaya kita ohele kena ko antioksidan jam ni awal ko, aduh ko sampe maju demes lap ko kotor, aduh jo ngaku ohele, aduh ko growth aku tu jam tu nukut ohele. Aduh ko gastrin jin kaya kita ohele kena maju jo work pak kala kuar kala ibu kotor, aduh jo jam tu nukut ohele. Aduh ko segi pose ko, only 4.99 kata bibu ko, aduh ko sini 3 months ni use to boleh kan iba. So guys, kalau mana ni support saya, paman tu kosih, emas tu tu fang bunyai, flip card tu fang bunyai buka. Kalau mana ni mama arti buat sahaja, kan dah, mana kod hang buka buka. Tiket tu je sih nabi buka, tu kan 20% diskon lah kan ni buka. Aduh, tu dekat mama arti buat ni, F tu ni, so bunyai si Android tu sih nabi agak ni, iOS tu sih nabi agak ni buka. Aduh, kalau mana mama arti pola ni, kau ni kau panbi, kita link tau tu ni buka. Tu kan 25, mana kita 1 million, apabila ni panbi, thapa plan tau ni bunyai buka. So tu, mama arti pola bi, so linknya description, apa makai, mana kod hang buka, kan tiket tu je sih nabi buka, tu kan 20% diskon lah kan ni buka. Do you room jadi kau sih nak kom bade ya terima, tapi belum ada lain lain orang tak nak tangan dana, dana sih dia ada selat ke, atau kalau ini mana dia bahang lagi nak kau jauh dia, atau bahang lagi tu kalau mahu sih dia mahu nak dia nak oh jadi ni tu dah kahkan dah ini nak dia express, nak tu tahu dana ini cepat kahkan ni juga nak kahaga, cara awal ni nak kau bang tu macam tu kalau ini pida tu, dah macam ini mesti tu, dah malah agak muka lagi bang tak kore. A few moments later. I'm subscribed to the video, subscribe to the video, please support me and buy my merch, okay? Merch video link in the description down below. I'm too broke now, I don't know how to get any money. So, let's start the game, guys. Sure. Okay.
Thank you guys, and don't forget to buy my merch. Okay, Mara, because this is my level, I'll lose the video. Nice. Oh no! So guys, Yeah, boy. You serious? Hey, that's pretty good. No, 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 no. Music. I'm going to go to the next one. Keep supporting me and don't forget to subscribe. Bye bye, guys. See you soon.